Apa hukum perempuan pakai t-shirt dengan pendek tapi pakai baju yang ketat dan berlengan panjang di dalamnya? Hukumnya adalah harus bertengok pada keadaan tepat. Pakai t-shirt, lepas tu pakai sarung lengan hak aluh pula ni. Orang hitam, peseng baru lah ni. Nah, jadi macam semuk tu. Nah, bila tengok uduh ke jenis. Tak apalah uduh di mata pun nak tengok hukum syarak. Dipakai di mana? Pakai tu tujuan untuk style. Untuk jangok hukumnya haram. Kerana lengan ketak ni rupang, lengan dia ni sebenarnya aurat. Walaupun ditutup dah, tapi nampak kesan lengan dia tu, dia seksi lagi dia kira. Kedak nampak seksi gitu, seksi. Orang lelaki tengok, kacau Allah. Kalau Tok Imam tengok, memang bahan garik 8 rakaat. Tok tengok gitu. Nah, jadi tak boleh. Nah, tak boleh. Pakai sarung lengan ni untuk orang perempuan yang pakai baju lengan panjang. Faham baik. Bila dia pergi di supermarket, dia pergi di kedai, dia nak ambil barang tinggi gitu, lengan dia akan jatuh gini. Faham? Jatuh dia ada sarung lengan. Faham tak? Itu tujuan dia. Nah, bukan pakai baju lengan pendek, lepas tu pakai ni gitu pula. Dah kalau gitu pula, mu pakai luar pendek pula, meh. Luar pendek besok bola tu, lepas tu pakai sarung di dalam pula. Dah molek dah. Jadi tiga suku tu. Nah, jadi jangan terikut-ikut orang sangatlah. Nah, jangan terikut-ikut orang. Ini fashion ini bagus fashion. Kita tukar-tukar tapi janganlah sampai langgar hukum syarak. Nah, baju lah ni ramai orang pakai baju jenis gini. Kapak ni kecek ya. Nah, tu lebih bawah. Faham tak? Dia main cekik atas pinggang lah pulak. Lepas tu nampak betul punggung. So pakai baju gitu, wuduh je ni. Peseng budak lawa, peseng macam Cina tiru, peseng. Ada kan baju ni yang ramai orang pakai, kecik apa ni, kembang gitu. Neh, okey, parah pengusaha pakai. Nak kata belau bukan belau. Nak kata gaung bukan gaung, huduh ke jenis, tak sama. Macam orang kemoja nampak pakai. Nak, budak ni, pakai baju berkurung orang lawa. Nak pakai seluar, pakai baju labuh. Pakai seluar, tak masalah. Buk sekat lutut pun tak apa. Orang harga 800 riyal. Tapi baju letak sampai reh punggung. Faham? Baju tu biar luar, pakai seluar. Tak ada masalah. Seluar jangan ketat, seluar tu jual jenis berlebih. Nak, pada pakai ni cekek gitu. Nak, setengah tu pakai jubah. Jubah tapi kain stretch. Kain denyuk. Leting, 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 leting bunyi. Spring. Tapi jumpa ikut betul. Nak, ikut betul. Turun kot dada ni. Lening, KL. Ni masuk apa ni? Maknanya busana Islam dia panggil. Busana juga. Nak, nama Islam ada. Tapi hukumnya haram. Nak, ikut tu pun. Cekek. Kat ni cekek sikit. Dia cekek. Kat ni kembang lagi, kembang. Punggung bulat, dia bulat atas. Turun kot bulat pula. Tapi jumpa. Waktu memang seksi. Waktu ganas daripada pakai miniskirt lagi. Faham tak? Hukumnya haram. Nak? Haram. Kena waktu tubuh macam meh tak apa lah. Waktu pinggang maknanya 23. Nak? Niat macam peti sejuk pakai juga. Tak gitu. Tubuh macam peti sejuk. Nasional. Faham? Nampak habis kan? Sini ada lekuk tiga-tiga cakap, tiga cakap tu duduk sini. Faham tak? Jadi wuduh ke sini. Nah? Nak comel, nak seksi, nak lebih daripada hak depan suami. Tak ada apa-apa. Depan suami pakai kain ketat. Belah sampai kat pinggang. Nak dua belah tubik kaki selepai gitu. Tak apa. Suami kita makan nasi garanti nambah. Tak? Ni depan suami kembang gantung. Nak? Mata buka sebelah, tutup sebelah. Nak? Cakap pun tak apa putih lagi. Gigi tak banyak tiga hari. Nah? Jangan pakai gitu. Budak-budak cek tak apa, kita boleh buat pesen budak-budak.